Oleh loro jiyo. Boleh loro jiyo. Ayo. Kerja sama alon. What?
Eh, ndak usah diselan, ndak usah diselan. Ojo merang, eh, ojo merang. Ndak usah diselan, pokok dapat, pokok iso. Tangane, kelambi abang e. Iya apa itu? Indah sejauh ini merasakan. Tangannya di belakang, tangannya di belakang, tangannya di belakang. Eh, tangannya di belakang. Ini masih jadi sapi bapak Ake oleh ya Ake. Iya. Jangan lah. Iya. Eh, dicekelin ndak iso. Tangane ndek mburi nak. Diki oleh diki, kene diki. Pak kurang anu, kurang bawa sini sama ini. Iya. Iya iki. Entawes. Ayo. Ayo. Ayo ta. Kurang gantung ini. Cepat telek. Kari tiga. Kalau nu, dale ngono. Hei, kari loro berapa? Ayo berapa? Sing kena iku ora 2000. Iku tukar 2000. Ayo. Arsa dah gitu, Ya. 1, 2, 3.